Okey. Baru Sekarang ni tu. untuk cerakin nombor dia ada dua. Cerakin ikut nilai tempat dengan nilai digit. Ha, nilai digit tu kena tulis nombor. Ha, nombor ni ikut rumah dia. Dan kalau nilai tempat, kita tulis nama rumah. Contoh yang ni 182, kita tulis satu tu rumah ratus. Tapi kita eja ratus. Dan tambah 80. Ha, kita eja 80 dan tambah 2 sa. Okey, bila cerakin nilai digit, 100 ni bila kita tulis dalam nombor 100 dan 80 bila tulis dalam digit 80 dan 2 sa tulis je 2. Tak perlu tulis sa. Sa tu untuk nilai tempat. Okey, boleh? Okey, contoh yang ni 697. Okey, dia dah tulis yang atas ni nilai tempat. 600 tambah 90. Lepas tu 7 ni apa? Macam ni 7 ni apa? Ah, 7 sa. Okey, ni nilai tempat. Kalau nilai digit. Nilai digit ni 697. 600. Bila tulis nombor? Jadi apa? 6. 0. 0. Dan 90 ni. Ni rumah apa? 9 ni rumah puluh. Bila dalam nilai digit, kita tulis 90. Okey. Ha, ni untuk cerakinkan nombor. Awak dah pernah buat dah dalam puluh. Kan? Ha, yang ni. 605. Bila ada, kalau dia tak bagi tahu nilai tempat ke nilai digit, awak kena tengok. Ha, ni dia bagi dah 0, 10. Maksud dia bila 0, 10 ni maksud nilai cerakin mengikut nilai tempat. 6 ni rumah apa? 6 nilai tempat dia apa? 6. Soalan B tu. 100. 100. Jadi kita kena tulis 600. Dan 0 dah ada dah 0, 10. Sebab 0 tu rumah 10. Okey, 5. 5 rumah apa? Nilai tempat 5 apa? 5 ni. Yang ujung sekali rumah apa Solehin? Sa. Ha. Okey. Dan yang bawah ni nilai, okey maklumat ambil D. 930. Jadi bila dia buat ni, dia bagilah jawapan dia ni 30. 30 maksudnya nilai digit. Okey. Kita isi 9 ni, kita nak isi nilai digit dia apa? 900. Sebab 9 ni rumah ratus. Bila nilai digit, kita tulis 900. Dan 0 ni tulis je 0. Okey, boleh? Boleh. Ada belajar ada yang ni. Nak ulang kaji balik je, nak ingatkan balik. Okey. Ha, dan ni bandingkan nombor. Bandingkan nombor ni kita nak tengok nombor yang mana lagi besar, nombor yang mana lagi kecil. Okey. Nak tengok, nak bandingkan nombor, kita tengok. Yang pertama kita tengok dulu rumah ratus. Okey, contoh yang ni. 200 dengan 300. Okey, kita tengok rumah ratus. Yang ni 2. Yang ni 3. Yang mana lagi besar? 2 ke 3? 3. 3. Jadi yang besar 300 lah yang lebih besar daripada 200. Contoh kalau Malima buat 415 dan 450. Mana lagi besar? Macam mana 400, nak tengok? 450. Ah, kalau ada tahu bagus. Tapi kalau yang tak tahu, siapa yang main chat ni? Banyak main chat. Pantang. Mana? Okey. 415 dan 450. Kalau tak tahu keliru, mana satu lagi besar?
Okey, awak tengok rumah ratus. Empat dengan empat sama. Tak boleh nak bandingkan. Sekarang tengok rumah puluh. Yang ni satu dan yang ni lima. Antara satu dengan lima. Yang mana lagi besar? Lima. Lima. Jadi yang 450 lebih besar daripada 415. Okey, boleh? Kalau tak dapat boleh. Tengok, tak dapat boleh. Teka. Ha, kena tengok macam ni. Rumah ratus dulu. Lepas tu rumah puluh. Kalau rumah puluh pun sama, kita tengok rumah sah. Okey. Okey. Dan yang ni. Okey, contoh yang ni. Okey. 1A. Berapa ni? Blok dia ni berapa ni? Berapa ratus? Blok 100 ada berapa? 400. Blok 100 ada? 1, 2, 3, 4. Ada 400. Okey. Dan ni blok 10 ada berapa? 1, 2, 3. Ada 3. Jadi tak ada rumah sah, kita tulis kosong je. Kosong. Blok 1 tak ada, kita tulis kosong. Jadi 430. Okey. Gambar yang kedua, blok 100 ada berapa? 200. Ada 3. 330. Ada 3 dan 50 pun 3. Jadi 330 sebab blok 1 tak ada. Okey, antara 430 dengan 330, yang mana lagi besar? 330. 400. Yang lagi besar. 430. 430. 430. Assalamualaikum Abi. Salam. Okey. Kenapa 430 lagi besar? Kita tengok blok 100. Ha, blok 100 yang ni ada 4, yang ni ada 3. Jadi mestilah 4 lagi besar daripada 3. Ya. Okey. Ha, yang ni nombor 2A. 550 dengan 505. Yang mana lebih kecil? Yang lebih kecil, ingat? Yang lebih kecil? 505. Yang lebih kecil. Okey. Itu untuk bilang nombor. Banding nombor. Okey. Ni banding nombor. Dan susun nombor. Ha, susun nombor ni yang ada dua. Mengikut tertib menaik dan menurun. Kalau menaik, kita bayangkan kita naik tangga. Nombor makin besar ke makin kecil? Kalau menaik. Besar. Ha, daripada kecil ke besar. Nombor tu makin besar. Sebab kita bayangkan kita naik tangga. Ha, kita tak langkah yang atas sekali tu dulu. Kita angkat satu dulu, naik satu, satu, satu. Okey. Bila susunan tertib menurun, nombor makin besar ke makin kecil bila menurun? Kecil. Makin kecil. Pandai. Nak jawab soalan, awak kena baca dulu arahan betul-betul. Mak Alimah. Ya. Hari ni main kuis tak? Tak ada lagi. Nanti habis hujung chapter 1 nanti Mak Alimah buat kuis. Okey. Yang ni susun nombor secara menaik. Okey. Bila menaik, nombor makin besar. Jadi, yang mana sama ni? 809. 809. Yang pertama sekali, 809. Okey, 800. Mana nombor? Yalah. Ha, 809. Lepas tu? Okey, mana lagi 8? 816. Okey, lepas 816. Okey, tengok 9. Yang mana yang kecil? 909. Lepas tu 920. 960. Ha, ni nombor mana?
daripada kecil ke besar? Okey. Dah habis untuk susun nombor. Waliman nak buat kuih nak. Waliman akan bagi latihan nanti. Jangan risau. Allah tak mahu. Kuih. Okey, dan ni susun bilang nombor. Bilang nombor ni kita nak naik 100. Contoh bilang nombor 100, 100. Okey. Okey, contoh bilang 100, 100. Ha, blok 100. Ha, daripada 200 naik 100 jadi 300. Naik 100 jadi 400. Naik lagi sampai 600. Okey. Contoh yang ni, yang B. Daripada 400. Lepas tu tambah lagi 100 jadi 500. Tambah lagi 100. 600. Lepas tu kira lagi 100. Jadi berapa? 700. 700. Ah, pandai. 700. Tambah lagi 100. Jadi berapa? 800. 800. Bijak-bijak semua nak beri mali. 800. 900. Okey. 1 juta. Dan yang ni? Tu kalau dia kira 10-10. 100-100. Dan yang ni 10-10. Dia bermula daripada 600. Tambah lagi 10. Jadi 610. Naik lagi 10. Jadi 620. Naik lagi 10. 630. Sebab ni dia bilang 10-10. Sebab dia kita apa menaik, bilang menaik. Okey, contoh yang ni. Bilang menaik 5-5. 100, dia bermula dengan 100. Tambah lagi 5. Dia naik lagi 5 jadi 105. Lepas tu jadi 110. Naik lagi 5, 115. Naik lagi 5 jadi berapa ni? Yang hujung ni. 120. 120. Pandai. Okey. Bilang menaik 6. 400. Lepas tu naik lagi 6. 406. Ha, naik lagi 6 jadi berapa? 409. Ha, naik 6. Naik 6. Kalau naik 6 awak kira lah. Jari ni. 410. Okay, jari ni awak buka 6. Lepas 406 berapa? 407. 408, 409, 410, 411, 412, 412. Ya, jadi dia menaik lagi 6. Jadi 418. Dan ni naik lagi 6 jadi berapa? 19. Buka jadi 6. Buka jari 6 selepas 424. Okey, kita tengok. Betul ke tak 424? Selepas 418, 419, 420, 421, 422, 423, 424. Ha, betul. 424. Okey, ha, contoh C pula. Okey, C pula 700. Dia menaik 88. Ha, dia naik 88 ni. Jadi ni berapa? Mama. Dia makan jari 8. 739. 700 739. Okey, kita tengok betul ke salah. 700 selepas 732 berapa? 733. 734, 735, 736, 737, 738, 739. 740. Jadi jawapan dia 740. Tapi sebabkan awak dah belajar tambah, awak tambah je lah 8. Ha, tambah 8 dekat bawah ni, dapatlah jawapan dia. 8, 8, 8, 8, 7. Jadi yang ni, yang belakang ni tambah lagi 8. Jadi berapa? 740.
8. I can see. Baru nak tidur. Okay, sudah siap. Kira-kira, ayo kita belajar yang benda lain. Okay, boleh. Itu menaik dan ni menurun. Ha, ni menurun. Bila menurun, nombor makin berkurang. Okay, yang ni daripada 168, dia jadi 166. Lepas tu, turun lagi 2. 164. Ha, turun lagi 2. Bila turun lagi 2, ha, bila menurun tu, dia sebenarnya tolak. Tolak 2. Jadi berapa? 164 tolak 2. 4 tolak 2 berapa? 4 tolak 2. 2! 2! Eh, kenapa tak gerak? Aiko. Ha, 2. 2. Dan 6, 1. Jadi jawapan kat sini 1, 6, 2. Bila menaik, awak tambah. Menurun, awak tolak. Okey, sekarang buka buku. Tulis. Aktiviti. Tak ada, bukan aktiviti. Awak dah habis dah kan? Habis dah. Ha, buka buku tulis. Boleh tak? Okey, buka buku tulis petak. Okey, jawab. Yang ni dulu, cerakin dulu. Ha, cerakin. Mas Santia, awak tulis hari dan tarikh. Hari ni hari apa? Hari ni hari Rabu. Hari Selasa. Rabu lah. Hari Selasa. Hari ni 28 dan 9. Nanti tolong hantar kerja rumah ni. Nanti Mak Lima akan bagi dalam. Tulis jawapan je. Iya. Tulis nombor dia. Lepas tu tulis jawapan. Okay. Okay. Cerakin. Okay, boleh? Boleh. Tunggu, Marima. Tunggu. Okay, ayo kita start bimbing bingkang. Okay. Kita nak buat macam mana ni, Marima? Saya pun bingung. Tulis dalam buku. Marima. Thank you bagi ni. Apa tu? Oh, awak. Oh, dapat hadiah. Dapat hadiah. Alah, lupalah Mak Lima. Kita pun thank you juga Mak Lima. Mak Lima dah kasi hadiah peti, tapi hadiahnya ada dalam rumah kat rumah saya. Okay. Mak Lima, kenapa Mak Lima bagi beg plastik unicorn? Saya bukan perempuan. Tak apa, semua dapat yang tu. Tak kira lelaki perempuan, semua dapat unicorn. Okay, satu paket. Tak apa, awak tak guna. Mak awak boleh guna. Adik awak boleh guna. Haa, dia dah tu. Dia dah. Muka surat berapa? Muka surat? Tak ada muka surat. Tulis dalam buku petak. Dalam buku petak. Adalah, saya dah tulis 1, 2, 3 sampai surat ada ni, muka surat berapa ni. Tulis je. Awak tulis hari dengan tarikh. Lepas tu tulis nombor 1, 384. Okey, bila kita cerakin kan, awak kena tulis 300 tambah. Jangan lupa letak tambah. Tahu. Hari ni hari Selasa. Hari ni 28. Oh, saya tak tahu nak tulis macam mana.
Tulis dalam buku. Tulislah. Tak payah tulis macam mualimah tu. Tulis dalam petak-petak. Lepas tu buat 1, 2, 3 sampai 6. Lepas tu dia punya awan-awan tu tak payah buat awan. Buat petak pun boleh. Buat tak payah tu. Buat awan. Tak payah. Tulis je jawapan. Tulis je jawapan. Let's go. 2001 yang mana? Okay. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Madu lagi. Oh, tak lebih. Ya, itu sahaja. Kita baca doa selepas belajar.